Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudha'u al-mizanu yawm al-qiyamah fayuzanu al-hasanatu was-sayyi'atu faman rajahat hasanatuhu 'ala sayyi'atihi dakhala al-jannah wa man rajahat sayyi'atuhu 'ala hasanatihi dakhala an-nar. Hadis sahih riwayat Abu Syekh. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pernah bersabda, Nabi kata yudha'ul mizan yaumal qiyamah, yang bermaksud diletakkan neraca, yakni al-mizan itu pada hari kiamat. Fayuzanul hasanat wa sayyiat, lalu timbangan itu ataupun mizan itu akan timbang segala amalan-amalan baik dan segala amalan-amalan kejahatan. Maka rajahat hasanatu ala sayyiat, maka kata Nabi SAW, sesiapa yang berat timbangan amalan-amalan baiknya daripada amalan-amalan jahatnya, dakhalal jannah, kata Nabi, dia akan masuk dalam syurga. Wa man rajahat sayyi'atuhu, dan sebaliknya sesiapa yang berat timbangan amalan-amalan jahatnya, ala hasanatihi, daripada amalan baiknya, dakhalan nar, Allah akan masukkan dia dalam neraka. Wal iyadzu billah. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, apa pengajar ringkas daripada hadis ini tuan-tuan? Yang pertama, yaumul hisab, timbangan segala amalan kita baik dari sudut kebaikan dan juga kejahatan akan menjadi kenyataan nanti. Dan wajib kita beriman sebagai orang mukmin, dan termasuk di antara perkara-perkara ghaibiyat yang wajib kita kena percaya. Pertama. Yang kedua, tentu sekalian, Dr. Syekh Abdul Munjid hafizahullah, dia menyebut bahawa di antara salah satu hikmah Allah Subhanahu wa taala jadikan yaumul mizan, timbangan segala amalan kita itu, ada 3 perkara. Kata Syekh Shalih Al-Munjid, yang pertama, izharul adl wa anna Allah azza wa jalla la yuzlamu ibadah. Yang pertama, bila ada mizan timbangan amal ini menunjukkan keadilan Allah Subhanahu wa taala. Dekat dunia mungkin kita boleh lepas, tapi di mahkamah Allah Subhanahu wa taala, Allah Maha Adil. Yang kedua, kata Syekh Shalih Al-Munjid, al-imtihan al-ibadi bil iman bidzat fid dunya wa iqamatil hujjah alaihim yaumil qiyamah. Yang kedua, kata ulama, yaitu keputusan kepada orang-orang yang beriman. Orang beriman, dia punya keputusan dari syurga, dan orang yang melakukan kejahatan, keputusannya neraka Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, kata ulama, ta'riful ibad ma lahum min khairi wa syarri wa hasanatuhu wa sayyi'ah. Ya, di antara hikmah juga, kata ulama, ya, pada waktu itu kita dapat kenal mana siapa yang betul-betul dia beriman, siapa di kalangan orang yang betul-betul ikhlas kerana Allah. Dan pada waktu itu kita akan lihat siapa yang ada niat di sebalik perbuatan dia. Pada waktu itu, ta'riful ibad ma lahum min khairi wa syarri. Lah ni kita tak tahu tuan-tuan, semua rambut sama. Ya, datang ke rumah Allah, kaki ngaji sama. Kita tak tahu tu bagaimana hati dia dengan Allah. Tapi kita ke mana yaumul mizan, waktu itu di antara kata hikmahnya kita boleh kenal, rupanya hang buat kerja tak ikhlas tu. Rupanya hang menyampaikan ilmu tak ikhlas.
rupanya hang berdakwah tidak ikhlas, walaupun hang sedekah tidak ikhlas. Semua itu akan terbongkar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kata Syekh Saleh Munjid lagi, apabila dia menukilkan mata waqtul wazn al-a'mal, bila waktu timbangan amal ni, bila? Ini disebut para ulama. Ini dirujuk dalam syarah Aqidah Tahawiyah. Bahkan Al-Imam Al-Qurtubi rahmatullah alaih, qala al-ulama idzal inqadha al-hisabu kana ba'dahu wazn al-a'mal li'anna al-wazna lil-jazaa'i fayanbaghi an yakuna ba'da al-muhasabah. Kata Al-Imam Qurtubi rahmatullah alaih, waktu timbangan amal itu berlaku setelah mana al-hisabu kana ba'dahu wazn a'mal, setelah mana dihisap segala amalan perbuatan kita, dihisap oleh Allah, barulah ditimbang. Kalau banyak amalan kebaikan kita, syurga tempat dia. Kalau sebaliknya, dakhalan nar wal a'yadu billah. Muslimin mukminin yang dirahmati oleh Allah, hadis ni tuan-tuan ringkas ya. Ringkas ya hadis ni. Tapi cukup memberi pengajaran kepada orang yang berfikir dan orang yang terkesan daripada sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu amalan kita akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama ada orang tengok ataupun sama ada apa yang ada dalam hati kita. Mudah-mudahan mukaddimah riwayat Abu Syekh daripada Jabir radhiyallahu anhu itu memberi manfaat yang banyak kepada kita insya-Allah. Tuan-tuan sekalian, kita sambung pembacaan kitab kita pada pagi subuh ini.